أحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله مباركة طيبة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Saudara Ihsan, Saudara Lindu, Ustaz Wanji dan juga Saudara Butaya, serta rakan-rakan sahabat-sahabat sekalian. Saudara, sebelum saya jawab soalan itu, ini bulan, kalau bagi kami kaum muslimin, orang Islam, bulan ini adalah bulan yang baik, bulan kelahiran Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad bin Abdullah, yang Saudara Utaya kata dia suka kepada Muhammad tadi. Dan saya nak sebut satu perkara. Dalam Islam kita ada, saya cakap dalam konteks perspektif kami, kita ada role model, ada satu contoh tauladan. Dan contoh tauladan kita ini bukan contoh tauladan jadi-jadian. Dia adalah seorang yang ria, yang pernah dalam sejarah dicatatkan bagaimana kegemilangan akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saudara, macam mana seorang manusia yang dihina, yang dicaci, yang setiap hari kalau melalui satu jalan dibaling dengan apa segala macam najis dan sebagainya, pada satu ketika dia lalu jalan itu juga, kenapa tak ada baling hari ni? Kenapa tak ada najis dibaling kepada dia hari ni? Lalu ditanya kepada orang lain, kenapa? Apa masalah orang Yahudi yang tak baling ni? Apa masalah dia ni? Hari ni cuti ke? Off lah. Rupa-rupanya orang Yahudi itu sakit. Maka orang yang bukan Islam yang sakit itu diziarahi oleh Nabi kita. Sekarang ada seorang tua di pasar, orang Yahudi, yang pada ketika Sayyidina Abu Bakar, saya sebut sikit, Sayyidina Abu Bakar merupakan khalifah pertama selepas Nabi, maksudnya pengganti Nabi Muhammad. Siapa dia? Khalifah. Dan mereka dalam Islam, mereka membina sistem, ada negaranya. Dan Sayyidina Abu Bakar pada ketika selepas kematian, kewafatan Nabi Muhammad, ditanya kepada anaknya Sayyidatina Aisyah, yang juga merupakan isteri kepada Nabi. Dia tanya, Aisyah, apa lagi yang ayah tak buat, yang Nabi buat, yang ayah tak buat lagi? Apa agaknya? Aisyah kata, ayah ni orang yang paling dekat dengan Nabi, yang baik dengan Nabi, kan? Semua benda yang Nabi buat, ayah dah buat, kecuali satu benda. Ayah masih belum bagi makan kepada seorang buta yang di pasar, seorang tua yang buta di pasar. Lalu Abu Bakar terus pergi bagi makan, suapkan kepada orang buta tu. Orang buta tu kata, engkau siapa? Engkau bukan orang yang menyuapkan aku selama ni. Sebenarnya orang buta yang tua di pasar, yang bukan Islam tadi, setiap kali disuapkan oleh seorang yang namanya Muhammad dengan penuh lemah lembut dan kasih sayang, di mulutnya keluar cacian dan makian kepada seorang manusia namanya Muhammad, orang gila, dia kata. So, agama Islam diasaskan atas kasih sayang. Sebab itu Nabi Muhammad menyebutkan dalam satu hadis yang mulia, disebut Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi wa yarhamukum man fis sama. Orang yang berkasih sayang ini akan disayangi oleh Ar-Rahman tabaraka wa ta'ala. Berkasih sayang kamu dengan semua penduduk bumi, kamu akan disayangi oleh para penduduk langit. Dan hadis tadi sebut secara umum semua penduduk bumi. Siapa dia sebut? Saya, Wanji, Utaya, Lindu, semua penduduk bumi. Kucing, anjing, kangkung. Sebab itu kita melihat segalanya atas muka bumi. Dalam pandangan alam, seorang Muslim sepatutnya melihat segalanya adalah sacred, segalanya suci, tak semudahnya kita exploit. Itu perkara pertama yang saya nak sebut tentang pendirian kami. Perkara kedua yang jadi masalah apabila satu-satu agama diinstitusikan ataupun disebutkan sebagai sebuah negara yang ada otoriti keagamaan. Yang jadi masalah bila kita sebut dalam konteks Malaysia, dulu waktu zaman ulama bercakap soal pendapat, kan? Tadi Ustaz Wanji sebut
Soal pandangan siapa, perspektif siapa. Dan tidak jadi masalah dalam Islam untuk berbeza pandangan. Dalam fiqh kita sebut ada satu apa namanya, disebut sebagai al-hiwar as-sulati itu kan. Ada nas, ada teksnya, ada bahannya, ada sumbernya. Yang kedua, ada waqi', ada keadaan, ada masa, zaman. Dan yang ketiga ada faqih, orang yang membuat apa namanya, hukum itu. Katakan Ustaz Wanji berpegang kepada nas yang sama dengan Dr. Mazhar, contoh sebagai contoh, dengan Dr. Mazhar, pegang kepada teks yang sama, nas yang sama, sumber yang sama. Tapi waqi'-nya mungkin berbeza. Waqi' maksudnya tempat, keadaan, masa. Kalaupun waqi' sama, nas sama, sumber sama, tapi faqihnya berbeza, orangnya berbeza, maka ada kemungkinan untuk berbeza pandangan. Sebab itu ulama dulu menyebut tentang pendapat. Dia kata menurut pandangan atau pendapat Imam Syafi'i, menurut pandangan atau pendapat Imam Hanbali, Ahmad ibn Hanbal, menurut pandangan atau pendapat Imam Malik. Itu orang dulu. Sebab itu tak ada masalah sangat pada ketika itu. Tapi hari ini orang tak bercakap soal pendapat, cakap soal pendapatan. Menurut pendapatan. Sebab itu yang jadi masalah, sahabat. Apabila pendapatan itu, kuasa, kegilaan, egois, nafsu itu jadi benda yang utama, bukan sebab agama. Dan saya yakin pada pandangan kami bahawa sekiranya pun Islam menjadi satu agama yang diasaskan di Malaysia, kita letak dalam perlembagaan Islam sebagai agama persekutuan, dan kita sebut dalam perlembagaan, tak disebut Islam sebagai Malaysia sebagai negara Islam, tak disebut. Dan tak disebut juga Malaysia sebagai negara sekular kan? Dan sangat luas, fleksibel perlembagaan kita ni. Kalaupun disebut begitu, kalau betul orang yang mengendalikan, maka kita pun harmoni, tidak ada masalah. Sebab itu saudara, yang jadi kekacauan, yang jadi kerisauan dan kegusaran adalah dalam kalangan ramai orang ini ada pelbagai jenis manusia. Dalam kalangan yang kata mempertahankan agama Islam, yang demo segala macam. Dalam kalangan mereka tu ada macam-macam jenis pula. Dalam kalangan yang bukan Islam pun macam-macam jenis juga. Yang nak sangat kalimah Allah, yang tak nak kalimah Allah, yang segala macam pun, tak semua satu pattern. Kalau sebut saya dengan persatuan kami, Persatuan Bangsa Pelajar Islam Malaysia, bersama dengan Abim yang Ustaz Wanji tibai semalam di Facebook, kita kata kita ada pandangan dan kita meletakkan kita tak setuju dengan penggunaan kalimah Allah kepada yang bukan Islam di Malaysia, dengan hujah-hujah yang kena baca dulu, hujah yang kita kena berbincang tentang isu itu. Tapi dalam masa yang sama, kita bukan UMNO. Dan dalam kalangan orang Kristian sendiri, Katolik sebagai contoh, ada juga orang yang tak setuju dengan penggunaan kalimah Allah. Jadi jangan kita letakkan ini sebagai satu nampak macam pukul rata semua, segalanya pergi case by case. Tapi kalau kita berbincang soal prinsipal, yes, kita ada prinsip yang masing-masing. Kalau saya punya pandangan, katanya Isma perkasa, itu kena tanya dulu lah kan, kenapa dia orang takut sangat. Tapi memang ada kerisauan dan kegusaran itu dalam kalangan pertubuhan Islam yang disebut sebagai NGO Islam. Sebab kami juga NGO Islam, kami juga engage dengan mereka, kami juga engage dengan yang lain-lain. Persoalannya sekarang, apakah ada ruang untuk diskusi, ada ruang untuk bercakap, room to talk dengan golongan-golongan ini, golongan-golongan yang pelbagai ini. Sekali kita melabelkan satu-satu kelompok atau kumpulan itu dengan satu label yang menyakiti hati mereka, maka mana ruangnya untuk kita berbicara? Mana ruangnya untuk kita dapatkan keharmonian dan kesepakatan? Sebab itu saya fikir pun, kalau kita semua, kita bercakap soal kebebasan, dan kita bercakap soal soal untuk hak asasi, maka kita kena lihat juga, jangan kita pula dengan akhlak yang tak baik pula kita label orang lain. Sebab kita akan tutup jalan untuk capai matlamat kita. Perkara ketiga, saya nak sebut yang terakhir, yang jadi juga masalah di sini adalah apabila ada tafsiran-tafsiran tertentu meletakkan orang Melayu sebagai tuan kepada tanah ini. Ini jadi masalah apabila kita menganggap tanah ini hanya tanah orang Melayu dan bukan tanah orang lain.
Ini masalah kita apabila kita pun tak mengaji, apabila kita pun tak baca fikir, apabila kita pun tidak memahami fiqh semasa. Dalam konteks politik dan siasat dalam Islam, dia sangat fleksibel dan sangat, orang kata apa, dynamic. Sebab dia melihat kepada zaman yang pelbagai dan perubahan yang pelbagai. Saudara nak cakap, kalau dalam Islam Ustaz, kita ada sebut soal ada, ataupun ada konotasi zimmi, kan, ataupun harbi. Ini orang-orang yang bukan Islam, yang duduk dalam negara Islam, yang dilindungi oleh pemerintah Islam, itu disebut sebagai zimmi. Orang yang dilindungi. Apakah perkataan zimmi itu relevan kepada orang yang bukan Islam di Malaysia? Itu soalannya. Ini tanah kita bersama, saudara. Orang yang bukan Islam, orang bukan Melayu, bukan setakat Islam, bukan Melayu. Bila orang Melayu claim this is the land of Malays, tapi orang bukan Melayu juga terlibat dalam proses untuk kemerdekaan. Dan mereka juga merasakan mereka adalah orang yang participate dalam memerdekakan negara ini. Sebab itu kita katakan orang bukan Melayu di Malaysia adalah rakan-rakan kita, saudara kita, ikhwan kita, dan mereka adalah muwatinun, warga negara yang ada hak yang sempurna. Tidak ada double standard. Mereka ada warga negara, lahum ma lana wa alaihim ma alaina. Untuk kita apa yang kita dapat, apa saja yang kita peroleh, keistimewaan yang kita ada, maka untuk mereka juga. Dan apa saja tanggungjawab atas kita juga untuk mereka. Jadi kalau kita kata negara ini diserang, saudara-saudara semua nak mempertahankan negara ni tak? Wajib atas semua, sebab kita semua juga jadi warga negara. Kalau seseorang dapat keistimewaan sesuatu, maka semua juga wajar untuk dapat keistimewaan itu. Semua adalah warga negara yang mempunyai kedudukan yang sempurna. Jawab soalan berkenaan dengan ancaman terhadap masyarakat Islam. Yang ancaman saya sebut tadi real. Ancaman itu real. Sebab ada banyak golongan. Memang pun kalau saya sebut tanpa apologetik, ya, agama Islam adalah agama risalah, agama yang missionary, agama yang akan menyebarkan agamanya kepada yang lain-lain. Sama juga dengan Kristian, sama juga dengan Buddhism. Jadi saudara, atas sebab itu agama Kristian memang ada unsur-unsur untuk menyebarkan ajarannya. Kita tak boleh nak nafikan perkara itu dia agama missionary, kan? Tinggalnya lagi apabila orang Melayu Islam menjadi authority, so-called authority di negara ini. Yang saya tanpa politik saya sebutkan, dalam Islam tak boleh keluar agama dia. Itu ajarannya. Ya, tunggu. Kami akan beri peluang kepada hadirin untuk beri pandangan kemudian. Saya boleh sambung. Okey, tak apa. Atas sebab itu, melihat kepada pandangan yang tersebut, maka mereka tidak membenarkan agama-agama lain mendakwah ataupun menyebarkan agama kepada orang Islam. Begitu. Itu ada dasar protektif yang dibuat oleh otoriti agama. Dalam masa yang sama, saudara, kita kena melihat secara realistik bahawa plurality di Malaysia atau dalam dunia ini adalah sunatullah. Orang Islam tak boleh menafikan adanya agama-agama lain. Walaupun bagi mereka Islam adalah agama terbaik, tapi tak boleh menafikan kewujudan agama lain dan kena dilayan dengan sebaik mungkin. Sebagaimana disebut oleh saudara Nindu tadi, karamah insaniyah, the dignity of human being. Walaqad karramna bani Adam. Allah memuliakan Bani Adam. Mengapa kita menghina manusia yang lain sedangkan Tuhan memuliakan kesemua kita? Dan satu prinsipal yang cukup penting, ancaman itu sebut dia, itu jawapan saya. Sebab ada banyak orang, ada banyak jenis kumpulan dan sebagainya yang pada pandangan setengah-setengah kelompok
Islam ni atau kelompok kaum muslimin dia berhati-hati dengan itu. Dan itu respon pertentangan ini seumpama pertentangan yang tak boleh nak dinafikan. Cuma macam mana kita bersederhana dalam mendepani pertentangan ini. Saya tutup dengan satu ayat Al-Quran yang sebenarnya meletakkan prinsip yang cukup cantik, di mana kita meraihkan diversity, meraihkan plurality. Allah sebut, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alna syu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Kita ni manusia semuanya dijadikan oleh Tuhan, oleh Allah, yang ada yang lelaki, ada yang perempuan, ada yang macam-macam bangsa, ada macam-macam kaum, ada macam-macam puak. Untuk apa? Untuk berkenal-kenal satu yang lain. Dan yang lebih mulia di sisi Tuhan adalah mereka yang paling bertakwa di sisinya. Sebab itu saudara, saya fikir kalau kita berlapang dada dan terbuka dan kita meletakkan asas perhubungan kita atas asas dasar kasih sayang, kalau ni tak jadi. Kalau kita bercakap soal pendapat, benda ni pun tak jadi masalah. Jadi masalah bila cakap soal pendapatan. Dan perjanjian daripada anak Adam dan cucu cicit, zuriat keturunan manusia ini. Maka Allah tanyakan satu soalan, bukankah aku ini Tuhan kamu? Maka semua manusia menyatakan, bahkan kami menyaksikan bahawa Allah adalah Tuhan kami. Itu kepercayaan kami bahawa semua manusia Tuhannya Allah. Tinggal lagi apabila isu sebagai semacam ini berlaku, saudara, saya baru jumpa ataupun baru mendengar perbincangan dengan peguam Muslim yang kata isu kalimah Allah ini, yang juga dalam kelompok-kelompok itu. Kalau dari sudut perundangan, saya tak tahu, mungkin ada orang undang-undang di sini boleh betulkan kalau saya silap. Perkara yang terpakai dalam isu yang baru-baru ini yang didakwa hanya dalam penerbitan Herald Katolik. Hanya itu yang terpakai. Maksudnya tak boleh guna kalimah Allah pada paper itu. Yang lain-lain masih belum didakwa. Masih belum diperbahaskan dan masih belum jadi satu isu atau masalah. Cuma untuk makluman semua, sebab otoriti agama di Malaysia ini berasaskan ataupun berpaksikan negeri-negeri kan, sebab ada sultan masing-masing. Jadi dia punya undang-undangnya berbeza-beza satu negeri dengan yang lain. Cuma masing-masing negeri sebenarnya ada enactment larangan penyebaran agama. Di dalam enactment itu tak pernah satu negeri pun menguatkuasakan kecuali Pahang sekali dalam isu kalimah Allah. Dan Selangor? Selangor masih belum lagi. Enactment tu ada, belum dikuatkuasakan. Jaiz, yes. Dalam konteks yang terbaru, betul. Bible, betul. Jadi, saudara, ini satu perkara perspektif yang saudara cubalah untuk berlapang dada bila saudara mendengar apa yang saya sebutkan. Sebab ini pandangan, perspektif dan keyakinan kami. Kalau anak-anak kita, anak-anak kecil, saya tak ada anak lagi, tapi kalau ada anak-anak kita lalu di satu kawasan rumah ibadat agama lain, lalu dia nampaklah patung ataupun sembahan, dan ditanyakan, ayah, itu apa? Kan, merujuk kepada patung itu. Apa sepatutnya saya jawab sebagai seorang Muslim? Jangan marah, sebab ini perspektif kami dan keyakinan kami. Apa sepatutnya saya jawab? Patung apa tu? Bukan, maksudnya kalau tanya, Ada banyak patung, ada people yang buat patung as creative arts. Okay. So you can patung sembahan tu, sembahan deity. di Okay. gereja lah. Ya. Jadi kalau anak-anak kita tanya, Sembahyang orang Hindu ke, you cakap macam tu sembahyang. Ya. Kita dengar apa jawapan Pastor dulu. rumah ibadat saya sebut tadi kan, rumah ibadat. Kalau kita lalu di rumah ibadat agama yang lain, kemudiannya kita nampak, anak kita nampak patung ataupun sembahan mereka ataupun kuil, lalu ditanya, apa itu ayah? Apa yang patut saya jawab? Maksud saya akan jawab. Apakah saya akan jawab itu Tuhan mereka?
Tak. Sebab asas kepada kefahaman saya, Tuhan semua manusia adalah Allah. Pada hakikatnya, pada apa yang kami yakini, itu sembahan mereka. Sebab itu saya cakap jangan marah. Maksudnya di sudut kefahaman kita berbeza, di sudut kefahaman akidah. Dan dalam Islam dia ada frameworknya yang tersendiri. Kita boleh berkreativiti, boleh maksudnya boleh berbeza pandangan, tapi dalam framework itu, kan? Dan ada batas-batas yang tertentu. Dan dalam isu ini, saya sebut sikit Abim punya pendirian, Ustaz. Yang baru ni Ustaz semalam dia tibai Abim dalam Facebook kan. Jadi fenomena tau. Abim bukan melarang dialog. Ini pandangan mereka ya. Dia tak larang dialog. Dia tak larang debat. Dia kata isu ini, kalau kita debatkan macam tu, tidak menyelesaikan masalah. Itu pandangan dia buat. Jadi dia kata, jangan buat yang macam ni, buat yang macam lain. Macam ni ke? Sebab tu tak larang. Ada Abim larang tak? Lawyer buruk ni. tak dengar lagi setakat ni. Jadi maksudnya kalau kita cuba untuk bertasamu dan berlapang dada, sebenarnya boleh selesai banyak benda. Boleh kendurkan banyak ketegangan. Kan? Dan Ustaz Wanji dah cerita banyak dah soal boleh tak boleh tu. Itu secara saya fikir dalam aspek isu kalimah Allah, pendirian Abim, PKPIM, kita kata kita tak bersetuju untuk penggunaannya. Atas sebab fikir tadi. Sebab ada al-hiwar as-sulasi. Al-hiwar as-sulasi tadi kan ada nas, kita ada nas, tadi ada ayat Quran yang ditafsirkan, tapi dalam masa sama ada wakil, keadaan ataupun tempat ataupun masa, dan juga ada fakihnya yang berbeza. Atas sebab itu pandangannya berbeza, tapi tak sampai ke tahap ekstrim. Dan kita tak setuju kalau dari sudut kekerasan dan walaupun Utaya juga orang kampung saya, tapi saya tak pernah jumpa dia pun. Duduk dalam komuniti yang tidak engage satu dengan yang lain. Ini mungkin menyebabkan kita tak memahami orang lain. Dan kurang sangat sebenarnya usaha untuk mengadakan ataupun saling berbicara, tapi saling memahami. Berbicara tentang siapa dia dan siapa kita, tapi memahami masing-masing akan ada keterbatasan dan perbezaan. Yang menjadi masalah besar sebenarnya apabila kita melihat perbezaan itu sebagai benda yang besar, sedangkan persamaan lebih banyak. Saya teringat satu kisah. Ini kisah yang terkenal dalam kalangan orang-orang dalam tarekat Sufi. Ada satu kisah bercerita tentang anak murid, dialog seorang anak murid dan juga guru dia. Kan? Jadi guru Sufi ini dijumpai ataupun didatangi oleh seorang anak murid dia. Yang anak murid dia ni sebenarnya awal-awal dulu pandai, tapi kemudian tak diturunkan ilmu tertentu lah. Maksudnya makamnya tak naik. Makam tak naik kan? Jadi dia tanya kat guru dia, kan, ya Syekh, dia sebut Syekh, kenapa makam saya tak naik? Makam kawan-kawan lain naik kan? Kenapa mengajar dia orang benda-benda yang lebih advance? Saya tak dapat benda tu kan? Lalu apa guru dia buat? Guru dia kata, ambil satu pen, dicontengkan satu dot di atas dinding yang warna putih. Lalu dia tanya, apa yang kau nampak? Kata dia, aku nampak satu dot di atas dinding putih. Atas sebab itulah kau tak naik makam. Kan? Atas sebab itulah aku tak ajar benda-benda lain. Terhijab dia dengan Tuhan sebenarnya. Sebab itu saudara, kenapa kita melihat banyak persamaan, similarity, dan melihat bahawasanya plurality ini adalah satu sunnatullah, satu hukum Tuhan yang kita kena raikan. Dalam sama memegang kepada pegangan yang masing-masing. Perkara yang kedua, yang terakhir saya nak sebut, saya yakin betul dengan karamah insaniah, dengan kemuliaan manusia. Isunya macam mana kita deal, macam mana kita engage. Kami ada terlibat dengan satu grup yang kita tubuhkan sejak tahun 2002, namanya Friendship Group of Interfaith Services, FGIS. Grup ini saya tahun 2002 saya kecil lagi lah. Di taping tu saya main pun tak pakai baju lagi. Tapi
Saya baru 20. Jadi masa menubuhkan grup itu, sebenarnya sampai ke hari ini sudah ada satu pencapaian yang baik yang sebenarnya dikagumi oleh penduduk dunia yang lain. Kan dia orang ada kempen Hope, honor our parents every day. Satu benda yang semua orang dalam semua agama akan buat. Masalah kita adalah masalah ini, masalah kemanusiaan yang tidak lagi kita pertahankan. Kalaupun kita bercakap soal agama dan kebenaran, masing-masing nak, orang kata apa, sampai kepada perkara untuk didebatkan dan digaduhkan. Jadi saya fikir saya berbahagia bertemu dengan sahabat-sahabat yang di sini, walaupun berbeza pandangan. Ya, kami ada pandangan kami, anda ada pandangan anda, tapi kami menghormati dan anda juga menghormati kami. Begitu. Terima kasih.